Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera pada semua. Okey, cikgu dalam perjalanan balik ke kampung Kedah. Okey, so dekat sini cikgu nak share beberapa tips lah. Okey, untuk pelajar yang akan menghadapi SPM. Okey, untuk tempoh lagi 1 bulan lah. Okey, sebelum tu terima kasih kepada yang telah subscribe channel cikgu. Okey, yang follow cikgu, terima kasih banyak-banyak. Cikgu harap video cikgu ni membantulah. Okey, so dekat sini cikgu nak share beberapa tips lah. Okey, kalau kita tengok kertas 2, so kita ada 3 bahagian A, B dan C lah. Okey, untuk bahagian A tu 10 soalan. So plus minus 6 minit untuk kita jawab. Jadi bahagian A itu 1 jam. Okey, bahagian B kita ada 5 soalan plus minus 12 minit. Jadi bahagian B pun kita ada 1 jam juga untuk menjawab. Dan bahagian C kita ada lagi 1 soalan 20 minit lah. Okey, kalau pelajar ada masa pelajar jawab semua soalan ya, sebab pemeriksa akan tanda soalan 16 dan 17 tu mana markah yang tertinggi, yang tu pemeriksa akan pilih lah. Okey, tu tips daripada cikgu. Okey, untuk bahagian B, bahagian B tu 5 soalan tu markah dia besar. So dekat situ pelajar kena ada kemahiran lah, kemahiran melukis graf. Kalau kita tengok yang top untuk soalan 2023 ni, percubaan ni hampir semua negeri lah buat soalan ogif dan plot dan plot kotak. Okey, so sukatan serahkan data terkumpul dan tak terkumpul tu penting lah. Okey, pelajar kena ada kemahiran lukis ogif, pelajar kena ada kemahiran lukis histogram dan poligon kekerapan tu. Okey, untuk bahagian A, soalan yang biasa keluar, soalan sukatan apa, rangkaian teori graf, itu soalan biasa setiap tahun akan keluar lah, rangkaian teori graf. Soalan set, soalan set tu kena ada kemahiran lukis gambar rajah van. Okey, dan soalan penakulan matematik lah. Okey, penakulan matematik tu ada beberapa bahagian pelajar kena kuasai lah. Nanti pelajar tengok balik. Okey, dalam grup cikgu, okey, banyak tips yang cikgu bagi. Okey, dalam grup cikgu tu cikgu banyak share tips, soalan mana yang penting, soalan mana yang pelajar kena kuasai. Okey, untuk dapat A bukan sesuatu yang mudah lah. Okey, bukan sesuatu yang mudah. Paling kurang pelajar kena kuasai lah, dan pelajar boleh menjawab 80% dan ke atas baru layak untuk dapat A. Okey, itu tips untuk kertas 2. Kalau untuk kertas 1, okey, nombor 1 kalkulator lah, kena mahir kalkulator. Sebab dalam soalan SPM ni kebiasaannya akan ada 13 hingga 15 soalan yang pelajar tekan kalkulator dapat jawapan. Nah, tu pelajar kena kuasai betul-betul. Okey, untuk kertas 1 kita pilih. Dia banyak soalan ya, dia banyak bahagian. Dia ada 3 aras, 5, 3, 2. Bermakna soalan aras mudah ni 5, sederhana tu 3, yang aras susah tu 2. Okey. Jadi pelajar pilih dulu soalan. Pilih soalan yang mudah, yang pelajar confirm betul jawab. Yang tak dapat tu pelajar bulatkan, pelajar tinggal dulu. Okey, seterusnya untuk yang beragama Islam lah. Okey, untuk last minute, tempoh 1 bulan lagi, ingat solat jangan tinggal, selalu berdoa, baca Yasin selalu. Okey, sebelum belajar tu make sure selawat dulu supaya kita mudah okey ingat apa yang kita belajar lah. Okey, dan doakan cikgu sihat lah. Itu penting juga tu eh, supaya cikgu terus boleh share konten-konten cikgu. Okay, good luck untuk pelajar. Itu sahaja daripada cikgu. Terima kasih banyak. Assalamualaikum.